Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu walah. Allahumma syrah sudurana wa nawwir qulubana wastur uyubana. Allahumma syrah sudurana wa nawwir qulubana wastur uyubana waghfir dzunubana wa yassir umurana ya mujibas salim. Waktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah, di pagi yang mulia ini kita merapakkan sedikit syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah tidur nyenyak, sudah bangun dengan selesa, sudah bersalat subuh. Kita lanjutkan siri bersama Tafsir Al-Munir, siri yang ke-6, serial yang ke-6 bersama surah Al-Ma'un, halaman 430, Tafsir Al-Munir karya Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah. Mudah-mudahan Allah melapangkannya dalam kubur dan mempertemukan kita dengannya nanti di padang mahsyar insyaallah. Poin 3 di bawah tajuk pedoman hidup dan hukum hakam, edisi Malaysia. Musibah dan celaka besar serta ancaman keras terhadap orang yang melakukan 3 perkara. Apa itu? Fawailul lil musallin alladzina an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Ini penekanannya sekarang. Ini yang mau difokus sekarang. Fawailul lil musallin, celaka, sengsara lah orang yang solat itu. Subhanallah. Solat tu ya. Kalau tak solat macam mana? Kalau tak solat tak tahulah nak cakap macam mana. Tak tahu tak nak cakap. Ini yang dicerita orang yang solat. Orang yang solat macam mana? Alladzina hum an salatihim sahun, mereka yang melalaikan solatnya. Tidak penting sama dia solat. Kalau ada time solat, solat. Tak nak solat, tak solat. Itulah dia. Subhanallah. Melalaikan solat dan berbuat sesuatu kerana riya. Alladzina hum yura'un. Orangnya perbuatannya riya. Wa yamna'unal ma'un, dan enggan menolong orang lain meskipun perkara yang mudah dan ringan. Tidak mau menolong orang. Kalau orang beriman macam mana? Orang beriman solatnya excellent. Kalau boleh solat berjamaah. Kalau boleh solat di masjid atau di surau di musalla. Jangan sendiri. Orang solat sendiri itu tidak menepati kehendak Rasulullah. Orang yang solatnya seorang-seorang tidak menepati kehendak solat Rasulullah. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Dia solat juga, tapi tidak menepati cara Rasulullah. Nanti akan dipersoalkan solatnya di sana. La ilaha illallah. Solatnya macam mana? Solatnya berjamaah kalau boleh, solatnya di awal waktu, solatnya ada qabliyah, ada ba'diyah. Solatnya ada, kalau boleh ada solat duhanya, ada solat tahajudnya. Subhanallah. Ada solat sunat mutlaknya kalau boleh, begitulah ya. Dan solatnya karena khusyuk yang disorat dalam surah Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Subhanallah. Lalai sembahyang pula membawa 2 makna. Lalai itu ada 2 maknanya. Sama ada meninggalkan langsung atau menunaikan secara sambil lewat, atau lalai dalam arti kata terlupa dalam sembahyang. Jadi ada orang lalai, dah habis waktu solat, dah di ujung solat baru solat. Kadang-kadang tak solat, kadang lupa. Itu satu. Yang kedua, orang yang lalai dalam solatnya. Lalai dalam solat. Kenapa dia lalai? Lalai dalam solat, dia solat tepat waktu, dia solat berjamaah, dia solat sunat. Tapi dalam solat kadang-kadang lainnya lari. Kadang-kadang lari. Ini adalah tanpa di luar kesengajaan. Ini di luar kesengajaan. Ini di luar kesengajaan. Ia bukan suatu yang disengajakan, katanya di sini, kata Prof. Wahbah Zuhaili. Lantaran itu tidak termasuk dalam perkara taklif. Itu tak mampu kita, katanya. Itu tidak diberati. Orang yang lalai solatnya kadang-kadang dia lupa, tapi dia solat. Kadang pikirannya pergi ke lain. Itu karenanya tidak mengapa. Hadis Nabi juga mengungkapkan bahwa baginda sendiri pernah lupa dalam solat. Bahkan sujud sahwi. Cerita Rasul solat dengan sahabat, tak silap sembahyang asar atau sembahyang zuhur. Rasulullah solatnya 2 rakaat. Lepas 2 rakaat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah,
Adakah tadi sholat itu dikasar ataupun Rasul sendiri lupa? Aku siratis sholat atau amnasid, adakah sholat tadi dikasar 4 jadi 2 ataupun karena baginda lupa? Kata Rasulullah tidak ada, oke. Tidak sholat, tidak dikasar dan tidak lupa. Kata sahabat yang lain, iya Rasulullah sembahyangnya 2 rakaat saja. Berarti baginda itu lupa. Lalu baginda bangkit lagi, sholat lagi tambah 2 rakaat, kemudian sujud sahwi. Bahkan sujud sahwi katanya, itu pun disyaratkan untuk kes-kes seperti ini. Para sahabat Rasul pun juga pernah lupa. Baik. Manakala sifat riya, sifat riya itu bermakna melakukan ibadat untuk tujuan duniawi agar diri mereka dikagumi orang. Mencari nama, mencari populariti. Riya ada berbagai jenis. Pertama, berhias diri dengan niat supaya disanjung atau dipuji orang, katanya. Kedua, memakai baju yang singkat atau lusuh untuk menunjukkan zuhud dan dengan dunia. La haula quwwata illa billah. La haula quwwata illa billah. Ketiga, riya dengan perkataan, umpamanya menuturkan perkataan-perkataan yang menyelar, memuji dunia, subhanallah. Berlagak mempamerkan nasihat atau sedih karena kononnya tidak sempat melakukan kebaikan. Keempat, mempamerkan sembahyang dan bersedekah atau menghias sembahyangnya agar dikagumi orang lain. Di depan orang lain dia berlakon dia. Bila dia sholat sendiri, lain pula penampilannya. Itu riya namanya katanya. Orang yang munafik berbeza dengan orang yang bersikap riya. Manusia munafik ialah manusia yang menampilkan keimanan tetapi menyembunyikan kekufuran. Itu yang disolat di awal surah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Manakala orang riya pula ialah orang yang menyatakan sesuatu yang tidak wujud dalam hatinya, sama ada khusyuk maupun yang lain, agar orang menganggapnya sebagai orang yang kuat beragama dan wara. Itulah dia ya, orangnya hidupnya belakon saja, hatinya bobrok, artinya kosong, artinya rusak. Mudah-mudahan Allah menjaga kita, amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tusir alaina wa adina wardana ya karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum, nawwarallahu qulubakum wa syaraha sudurakum. Inni uhibbukum fillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.